gangguan seksual? Gangguan seksual tu gangguan berbau seks kot. Tak pastilah. Gangguan jin tahulah. Yang saya faham macam cakap lucah-lucah. Tunjuk dengan lucah. Gangguan seksual ni bergurau secara lucah dengan tak kisahlah sebab perempuan ke lelaki ke. Sexual harassment. Ni gurau-gurau lah. Gurau-gurau biasanya pasal seksual. Seksual kanak-kanak, budak-budak. Lepas tu, orang tua. Sebarang tingkah laku ataupun perbuatan melalui lisan, pandangan ataupun kata-kata yang mungkin memberikan rasa tidak selesa di kalangan warga kerja. Tak tahulah. Sebab saya rasa saya tak pernah diganggu. Saudara-saudara, tadi telah kita saksikan betapa kaburnya kefahaman kakitangan kita terhadap apakah itu gangguan seksual. Ayo, mari kita sama-sama saksikan beberapa babak yang boleh menjadi contoh kepada kita tentang gangguan seksual. Gatan. Eleh, nak marah pula. Malam tadi tak dapat lah tu. Eleh. Kau payah gila seks ke? Sangat rendah, Sarah. Sorry bos, saya dah cuba lebih baik. Takkan bos tak boleh pertimbangkan benda ni? Jangan risau. Ada caranya. Apa yang you sanggup buat untuk saya? Gambar tak senonoh ni. Hei. Nak kelakar ke? Gelinya. Jambunya kau, adik. Aku dapat. Tis aku ni. Malam ni free tak? Dating jom. Apa ni, Kak? Saya dah kahwin. Laki boleh kahwin empat. Alah, kau ni gurau pun tak boleh. Gangguan seksual #inibukangurauan.